Betul. Ianya memang kes pembunuhan. Saya dah tahu siapa yang bersalah. Cuma satu perkara yang saya tak faham. Kenapa orang tu buat macam tu? Adakah dia memang tak syak lagi? Betul lah. Malam ni bulan terang, jadi tak payahlah. Terima kasih ya, Naruto. Habis tu takkan awak nak hidup sendirian lagi. Bagi saya, bagi saya sama aja. Nobita, maafkan saya ya. Nobita bersemangat sampai macam ni sekali. Yang ini bukan biasa-biasa aja. Awak nampak segar hari ini. Satu hari nanti, saya akan pastikan yang makan apa.